Hi and assalamualaikum semua. So hari ni kita nak buat kuitiau goreng Chinese style, okay? Jom kita start. Okay, so first kita panaskan sedikit minyak dan kita tumiskan 5 ulas bawang putih. Tumis sampai naik bau. Kemudian masukkan isi ayam. Dan kita goreng sampailah ayam ni masak. Bila ayam ni dah masak, kita masukkan 4 sudu besar sos tiram dan kacau bagi semuanya sebati. Masukkan 5 sudu besar kicap manis, 1 sudu kecil kicap pekat dan kacau sampailah semuanya sebati. Masukkan 1 sudu kecil garam dan juga secukup rasa. Masukkan fish ball dan juga fish cake. Dan kita kacau bagi semuanya sebati. Bila dah sebati, kita boleh masukkan kuitiau yang kita dah letak kicap. Okay, so kita kacau lagi bagi semuanya sebati. Kacau. Ini saya gunakan 2 paket kuitiau. Kemudian masukkan 2 biji telur yang ni kita letak dekat bahagian tepi je. Yang kita kacau-kacau dulu telur tu dekat tepi. Barulah kita ratakan ke semuanya sehingga sebati. Okay, bila dah sebati dan masak, kita boleh masukkan tauge. Tauge ni tak kisahlah, kalau nak banyak boleh, nak sikit boleh, ikut cita rasa masing-masing. Dan kita kacau lagi, kacau sekejap saja bagi dia masak. And dah siap. So inilah dia kuitiau goreng Chinese style. Okay, selamat mencuba.